Inyum koi, inyum koi. Oh, dia. Nyedeh, Abi. Kalah, kalah. Tidur. Dua kali pam. Tidur. Tekong boy. Yeah. Kubang hutan. Ni player kita nama apa? Azri. Azri. Ini cikgu Karen. Nama apa? Awi, Awi. Awi. Itu cikgu Mizi. Oh. Ni kawan kita. Nama apa? Yo. Ha, yo. Ya, dia. Mari kita yo. Kita yo. Tidak ada dua yo. Banang kan baru kuda tau. Talkat. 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 Jatuh. Tua dah. Apa ni? Tenggiri. Eh, nak makan seluruh kan? Tak lama langsung. Makan makan polo dulu. Dok dok batu tenggelam. Boleh lah. Dah. Tak buka. Nak buka. Ah, oh gini lah. Jalan. Oh. Okey, terima kasih. Selamat. Tekong. Dia main je tu, dia nak makan benda beranyu. Aduh. Tu tali dah buat depan. Re, tali mu leh. Kau. Gacu apa, Pak? Gacu. Tak apa penat lah. Okey, kau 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 leh. Cepat leh, dia nak buah mu eh. Oh, laju kau. Bang, bapa nak gancu ah. Gancu ah. Saya tahu kau pandai, saya nak rakam. Kelio, kelio, kelio. Saya nak rakam eh. Itu dia. Tenggiri kedua. Wah. Tekong, Tekong. Makan ambok. Alhamdulillah. Tu dia makan ambok. Tuang. Alhamdulillah. Pukul 9.45. Dua ekor. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Dia mau.
Wih, mana ni? Detikkan my boat lah. Tekan my boat. Oh, ni. Ambil satu je kencur. Ambil satu kencur tu. Ambil satu kencur tu. Bekat lah. Bekat lah. Bekat lah. Bekat lah. Bekat lah. Bekat lah. Alhamdulillah. Hambur. Bang, bang. Saya nak rakan nak bang. Tak ada konten. Dia nak makan yang tak ada drag tu. Oh. Saya hello. Kita hambok. Tekong boy. Kalau budi ni. Umbuk seslo ni, umbuk seslo jangan ketak-ketak gitu. Ah, gitu. Oh dia, cikgu kere. Huh. Padu. Mai dah. Mana ikan? Mana? Tu dia. Pergi mati. Oh dia. Alhamdulillah. Tu dia ni makan di tangan cikgu Kerih. Terbaik lesen ni. Memang terbaik. Buka WA. Dah lah putus, kena potong. Dia nak bagi juga. Alhamdulillah. Pukul 3 dekat tarah. Teruk eh. Umbuk elok lho. Gigi ke? Caru. Cencura. Koleksi. Ha, ingat. 7 minit eh. Besar tengok kepala dia.